Hello everyone. Si dice el lucin se lo intento aquí. Lo talani asvio. Tan bajo re. Chao, tan bajo re. Yamta.
Pame, pame. Yang lo. Ada matai menau ani pami ada tu. Tu aman hau gale. Mana pami? Aku tadi tu kau ya, mama. Ya, mika. Kau nak pukul apa? Loi deh, lu tambah loi deh. Besabi meam saya ibu pang belai ye, wadeh. Thank you. Nang skoi tul keran. Lu siam tade. Takkan nak komi. Miss. Ah, huye. Huye dia king deh. Oh ada. Kau yuk. Lungai kingu. Yang tadi lu si. Na walai yang buih. Ulek ya. Ulek tu. Yang benar tu ulek yang deh. Yang benar. Dulu. Siapa ni? Orang mana lu itu ni? Yang mana yang kawan ni? Saudara, betul, pih.